Untuk piawai, A darab 10 ganda N. Di mana A 1 hingga 9. Dan N adalah integer. Di mana bila negatif adalah nombor puluhan, positif adalah nombor bulat. RM53,000. Bentuk piawai. Gerakkan titik puluhan dia ke kiri 1 2 3 hingga dapat nilai kurang daripada 9. 4 Kejawapannya 5.3 darab 10 ganda 4. Seterusnya, nombor perpuluhan. Jika 0.008704 ke bentuk piawai, pindahkan, gerakkan titik puluhan ke kanan sehingga nilainya mendapat kurang daripada 9. 1 2 3 Kejawapannya 8.704 darab 10 ganda negatif 3.